Hi guys, and welcome back to my YouTube channel Gamer Children. Okay guys, sekarang ni kita ada dekat Stadium Bukit Jalil. Okay guys, so hari ni kita ada dekat Stadium Bukit Jalil. Perlawanan di antara Malaysia dan Kyrgyzstan. Cek kat kepala bunyi. Awal lagi. So, macam mana perasaan awak, Bayaki? Bila. Okay. Mana adik? Perasaan adik ke mana? Pembelian pertama. Pembelian pertama head key. Beli apa ni? Beli nama. Jersey. Aku rambut. Apa tu? Sama. Makan. Nak air ke? Okay guys, so sekarang baru pukul 4:30. So sebelum kita nak masuk dulu apa-apa hal pun, kasi makan dulu. Yeah, adik, peace. Apa-apa hal pun kasi makan dulu, tak makan lagi ni. Okay, right. Semangat adik, semangat. Semangat. So jangka menang berapa? 2-0. Adik menang berapa dek? 3-0. Ha? 3-0 lagi besar. Ayah menang berapa? Menang seketul saja. Kita dah siap makan. Kenyang. Dah kenyang. So kita tengok apa yang ada. Tu? Jom. Jom. Ayo. Sudah hujan, jom kita pergi surau. Okay guys, cuaca mendung. So wartawan kot. Hai, hai. Bye bye tu, hai. Baca berita. Baca berita. Pak, saya pun hidup. Kita pergi surau lah. Cuaca pun dah. Ni masuk dulu. Ya, boleh.
Oh, JC RM20. Okey, jumpa abang ni lagi. Okey bang. RM20 lah. Ingat JC tu. Tengok dulu. Wah, ada clearance. Clearance stock. Itulah. Skuter pun boleh, Rek. Tu baju RM15, RM10, Dek. Baju tu. Awak nak topi singa? Eh? Topi singa. Topi? Topi singa tu. Topi singa? Siapa tu tak bawa duit? Oh, ni Altras. Ni Altras dulu. Ha. Ni Altras nanti kan? Ha. Jagi kita ke sini. Jom. Boleh. Okey. Tu surau kiri atas. Surau Al-Yaya. Jom sana tu. So, okay guys. Welcome back to my YouTube channel Gamma Children. Okay. So, cerita sikit pengalaman awak pergi stadium Bukit Jalil ni. Pengalaman pergi stadium Bukit Jalil. Sebelum ni dah pergi stadium Shah Alam. Adik tak pernah pergi stadium. Adik tak pernah pergi stadium. So, apa perasaan adik? Sungguh hebat. Seronok. Hari ini kita pergi bertiga saja. Ibu dan kakak tak pergi. So kalau tengok pada cuaca tu, gelap tu. So dijangka memang hujan malam ni. Kita dah tak ada baju. Tak hujan apa? Tak hujan. Oh dah ni. Clear ni. So sebelum nak masuk stadium, kita isi perut dulu. Adik makan apa, dek? Adik makan kondor. Okey, kasi makanan banyak. Abang makan apa? Sos cheesy. Sosis cheesy. Okay, right. Dah tu.
masuk ni. Berarti kalau masuk kain wajah. So ni adalah environment, suasana dekat luar stadium sebelum nak bermula game pukul 7. Enak ke? Okay guys, so ni tadi kita dapat flyers daripada brother tu. Ada tiket pergi ke Qatar Doha AFC Asian Cup. Okay, so kalau kat situ bayaran dia adalah RM8,190 daripada 14 Januari hingga 26 Januari, 13 hari 11 malam. So dia punya package tu termasuklah dengan tiket penerbangan pergi balik, penginapan, pengangkutan balik ke stadium dan ke lapangan terbang, ke hotel semua. So kat situ 15 Januari 2024, Malaysia akan lawan Jordan. Lepas tu bila ni 20 Januari Bahrain lawan Malaysia, dan 25 Januari South Korea lawan Malaysia. So nanti kita ni lah, so yang berminat tu ada nombor dia, Haji Abu Syamil dan juga Haji Syamsul. Okay, right. Zash. Alah, kau pergi lagi. Ha, masuk pun. Ha. Depan sikit. Cuba sikit. Cuba. Okey. Ha. Oh, boleh dah. Cuba lagi. Depan lagi. Ha, depan lagi. Ha, betul lah ni. Pergi depan lagi dia. Ah, 10. Pergi depan lagi. 10 pun tak masuk ni. Gelang? Apa ni? Lepas kiri. Abang nak tak try? Ya. Cuba. Ya. Abang pergi. Ya, ya. Adik, ya. Pergi. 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 Ha. Ya, 20 bang. 20. Tadi ketawa kan. Dah depan lagi bang. 10 je. Tengok betul-betul. Betul-betul. Hello. Tadi dah spin. Tadi spin eh. Dia macam salah kaki kan je. Dia dapat dia. Oh. Nah, last one. Apa ni? Last one. Dia tengok orang kan dia tak nak balik mulai. Dia dah spin.
Okey. Nah dah, jom. Betul lah, pasti ingat. Okay, so kita dah melangkah masuk. Kita solat dulu. Kita solat dulu. Stay tuned. Stay tuned. Assalamualaikum. Okay, are you ready, Alif? Taxi 25. Eh, mana dia punya tu? Ni. Nanti, cari dulu. Cari lah jalan depan, C25. Tengah. 26, 27. Ayah nak tengah. Okey. Ayah dia dah ujung. Okey. Ayah. Ya. Abang angkat pelekat tu kan? Pelekat tu pegang. Tak apa. Terus main Malaysia ni. Sampai salim. Thank you.
Thank you.
sing for the national anthem of Kyrgyz Republic. Dia pelakat. Thank you.
belakang belakang. Okay guys, suasana habis game. So, suara semua dah tak ada. Penat menjerit. So, ini suasana lepas game. Luar stadium. Haji Wan, 25 ada 30 ada. Tengah-tengah. So kita akan ambil, kita nak ambil gambar sini bang, lalu sini bang, belakang. Kita nak ambil gambar dekat luar stadium. So untuk buat kenangan. Oh, masih ramai lagi. Jual-jual baju. So, tengok udah ni bag dia pun dah dah melorot. Kedatangan ke stadium yang berbaloi. Sangat-sangat berbaloi. Superb game. Good game bang. Yeah, good game. Tu boleh masuk ah. Boleh masuk ke? Boleh lah. Boleh lah tu dia. So, jap tanya dia. Orang dia masuk. Orang main masuk. Kita kepala dah dah dia. Tengok. Boleh masuk. Jap, jom tanya. Jadi. Masuk dia. Dah cakap. Okay, so okay ni dekat luar stadium. Dekat ada tempat race ni.